Nabi Sapa Waya belakang Sahabat Nabi ni Dia boleh buat Tim-tim 100% persen Dalam bentuk Persen jama'i Rama-rama Nabi tu Persen sore Hak dia Patibat tu Dia may ploy Kalau sekiranya Sahabat dia tak tahu Apa yang dia Duk amal Duk buat Dan sebagainya Sebab tu Ugama Islam ni Adalah Ugama jama'i Amal kadang-kadang ada hak fardi pasal sore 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 tapi umumnya Islam ni adalah jumaat ah. penang dia ramai-ramai pakak-pakak bela pakak-pakak bangun dan jangan pecah belah nabi tak ada dasar pecah belah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما Ayat 23 dan 24 Surah Al-Ahzab ni ada sebab Di antara orang-orang yang beriman itu ada orang-orang yang bersikap benar menunaikan apa yang telah dijanjikannya kepada Allah untuk berjuang membela Islam. Walaupun ayat ni kita baca dah kemarin. Tapi ulas sekali lagi sebagai lebih kita faham lagi bahawa orang-orang yang beriman setiap masa dan setiap tempat terutamanya para sahabat radhiyallahu anhum apa yang dipesan oleh nabi apa yang dijanji oleh Allah taala di dalam al-Quran mereka lah orang yang paling pahal dan reti serta dapat beramal boleh patibat apa yang dijanji oleh nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kali nak bela Islam ni bila kita tengok sahabat Nabi bela dengan harta benda, masa, tenaga, lepas tu nyawa. Jang mati di dalam Islam. Tak takut walaupun sikit. Tapi orang munafik dia takut. Dia duduk sekali dengan Nabi, duduk sekali dengan sahabat. Tapi dia lari dan usaha nak supik telinga orang-orang Islam supaya lemah semangat. Tu adalah orang-orang munafik. Tapi apabila tengok kepada sahabat radhiyallahu anhum jami'an, masya-Allah, mereka itu benar-benar jalan gapo yang disuruh oleh Nabi boleh katakan milimet Buka, bukan bukan 1 foot 1 rai tak? Milimeter tiap-tiap kara yang dibuat oleh nabi sahabat adalah orang yang paling faham patut geti serta nak ikut masya-Allah tak sapa darajat kita martabat kita nak gi serupa dengan sahabat mustahil sama sekali walaupun kita boleh tiru boleh ikut tapi ikut tidak sempurna di dalam setiap perkara. Apatah lagi Orang yang paling penting sekali iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada pada zaman itu boleh kata ke kesempurnaan yang Allah Taala hatta kepada Nabi perintah go tu perintah ni Nabi sapa waya belako sahabat Nabi ni dia boleh buat Tim-tim, time 100% dalam bentuk Persen jama'i rama-rama Nabi itu persen sore hak dia patibat tu dia mai ploy kalau sekiranya sahabat dia tak tahu apa yang dia doa ma, doa buat dan sebagainya. Sebab tu agama Islam ni adalah agama jama'i. Amalan kadang-kadang ada hak fardi pasal sore sore sore. Tapi umumnya Islam ni adalah jumuk. Ah. Penang dia. Lama-lama pakak-pakak belo pakak-pakak bangun dan jangan pecah belah. Nabi tak ada dasar pecah belah. Itulah. Maka di antara mereka ada yang telah selesai menjalankan janjinya itu lalu gugur syahid. Alhamdulillah, sahabat-sahabat bermula daripada Sumayyah. Saya letak gini lah mudah-mudah. Eh? Bermula daripada Sumayyah. Orang perempuan mula-mula sekali yang mati syahid. Yang ditikai oleh Abu Jahad di kemaluan dia siapa ko akhir dunia Tak kita pun tak tahu katanya siapa kau nak mati syahid Allah taala pilih bela Islam bela agama bela tanah air sehingga dia gugur di jalan jalan Allah wallahualam kita tak tahu tapi semua tu adalah niat baik belakang molek belakang dengan bersih hati nak bela agama utama sekali ada orang yang perai banyak tapi tak mati syahid. Ada orang perai sekali mati syahid. Sehingga orang-orang Zami dahulu ni saya duk baca dalam setengah-setengah sejarah dak. Tengah-tengah malam dia bangun. Semaya tahajud. Bila sujud lama mereka itu mitok mati syahid. Allahumma rzuqna syahadata fi sabilik. Wahai Allah, bagikanlah kepada kami mati syahid di jalanmu maknanya dalam agama-Mu ya Allah ni orang-orang zaman dahulu boleh katakan okay, lagu tu lah sebab tu dia tak ada terikat sangat dengan ke dunia eh. sebab dia hidup dia tahu katanya tujuan matlamat yang sebenar dia nak gimano dan tujuan gapo orang apabila tak hidup kemarin saya kecek panjang hubungnya dengan tarbiah manusia ni dia kena dapat tarbiah didik ke bukan didik ke supaya asuh daripada ibu kepada anak-anak saja. Hak tu proses membesar ya panggil. Untuk nak jadi anak seorang ni besar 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 we make we pakai ye we go tu. Hak ni dia panggil didik ke pasal nak jadi besar. Tapi nak jadi betul, nak jadi kena cara hidup otak hati dan semua di dalam hidup dia kena proses melalui tarbiyah yang biasa Nabi tarbiyah para sahabat. Itulah. Orang-orang yang nampak katanya, Witi tarbiyah manusia ni, tak ada orang jalan lain. Kecuali kena ambil hak Allah dan hak Rasul. Terutamanya Nabi ni, dia proses manusia daripada patuan. Daripada manusia hak pasang tak erti tak faham baik Tapi Masya Allah, Nabi proses sikit, sikit, sikit. Dalam bahasa Arab, sikit, sikit. Khoi pen, khoi pai ni, dia panggil At-Tadarruj. Itulah proses manusia. Nak gi ubah, perp sekali guh. Nama langmu, tak mungkin sama sekali. Tapi Nabi khoi-khoi patna manusia ni, sehingga manusia tu jadi mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas tu kita pun lagu tu lah juga. Kena ambil contoh terbiah hak nabi didik sahabat dulu mari kita guna walaupun zaman tu zaman uta zaman pada pasir kita zaman sekarang ni zaman kemajuan tapi proses manusia supaya daripada tuk yuk tuk sama siapa ke akhir hidup manusia yang terakhir di atas muka dunia supaya lebih kurang cuma biah ataupun singwet long ataupun orang okay, tu yang duduk negeri tu boleh jadi pasal lain. Negeri ini pasal lain sikit. Tapi, manhaj dia, laksud dia tu support. Sebab tu, kita kena paham molek. Yang Allah Ta'ala raya di dalam ayat ni, setengah-setengah orang -setengah sudah pun gugur mati syahid. Wa man yantazir. Tapi ada sebahagian, maka di antara mereka, nah, saya baca sekali lagi. Maka di antara mereka ada yang telah selesai menjalankan janjinya itu lalu gugur syahid. Dan di antaranya ada yang menunggu gila-gila. Dia tunggu kiu. Bila nak sapa kiu dia? Masya Allah. Reng mati ni. Kita boleh jadi reng biasa. Bukan mati reng pelik. Nabi rakyat di dalam satu hadis. Apabila Allah Ta'ala nak wimati seseorang, orang tu dia kena ada hajat ataupun adanya sebab dia berasa nak pergi situ dia berasa nak buat ger itu ni nanti kita akan ngaji dalam hadis-hadis pagi hari jumaat ada hadis yang sudah pun saya terjemuh insyaallah akan ngaji dah reu-reu siapa lah hadis ni ni nak ayat katanya Allah taala tanda siap dah mati bagi tiap-tiap orang mati yang paling mulia sekali di sisi Allah iaitu yang orang yang mati syahid bela agama Allah. Tak mesti katanya perang semata. Mati syahid jangan kita gambar katanya mati dalam medan pertempuran antara orang Islam dengan orang kafir, gogan-gogan gogan-gogan gogang, gogang. tu saja dak. Bahkan semua tiak-tiak perkara yang orang tu sendiri dia niat baik nak bela Islam lillahi taala yang dia buat. Patu bosenya, kalau ni kalau ambil hadis lain mari campur-campur. Orang okay, tiga orang okay, yang Nabi raya, ha ni sebagai hadis amare dia panggil. Orang okay, tiga pesan tiga orang okay, kena masuk ni aku. Yang pertama sekali orang okay, pandai baca Quran. Yang kedua orang okay, yang mati syahid fi sabilillah. Yang ketiga orang okay, yang banyak sedekah. Bila kita tengok ni benda-benda molek belaka ni. Pandai baca Quran tapi nak tuhe raya sikit lagi kadzabta. Membohong. Gapo adik membuat atas muka dunia? Orang yang pandai baca Quran, Uh, ya katanya aku baca Quran. Tiap-tiap kali aku semaya, aku duduk atas weti, atas gapo, hingit-hingit pala. Orang pakak teriak belako dengan aku baca Quran. Tu. Tu hai rakyat atam kadab ta. Mumbohong. Sebab apa? Sebab mung basam, duduk tengok baca duduk tengah baca Quran dalam semaya Kau gapo, mung nak orang puji mung katanya mung ni qari. Qari-qari ni makna apa? Orang pandai baca Quran. Orang yang kedua, orang yang mati syahid. Tu saya tanya, muak gapo di atas dunia? Padahal tu hai lebih tahu dah. Tapi tanya ni untuk sop suan mulut mu sendiri royak. Ya royak katanya masya-Allah, saya ni berjual. Tak ada kira ruang gapo berjual belaka sehingga saya di dibunuh di dalam media perang. Tu hai royak katanya mu bohong sebab gapo tu? Sebab dalam hati dia dia nak wi orang royak sebut lepas pada dia mati ni Yani ni adalah pahlawan. Pahlawan ni makna apa? Wiraburut. Yang topu ke apa? Negara sebagainya gotu gani go orang pakat sebut belaka orang yang ketiga orang yang banyak sedekah tapi saya rekah dah kan? sedekah kerana ke apa nak we orang kecek oh banyaknya murah hatinya oh, dia ni gotu gani go lepas tu dia bila dia dia, dia, dia tahu katanya orang tu puji dia Duk sanjung dia. Wah. Ho. Oh. Luah lubai-lubai hidung. Ha tu. Rasa sedap. Orang puji dia. Semua tu. Suruh. Malaikat Tau dalam api ni aku belakang. Sebab tu. Klik kepada ayat ni. Semua tiap-tiap kera. Letak jarum kita. We kena. Malik Walaupun jihad. Walaupun sedekah. Walaupun amal. gapo-gapo, Letak jarum kita dengan. Allah Ta'ala. We betul. Molek lalu dah. Tapi kalau dia belok sikit ah. Duk ada lagi tu jual feng, masuk duk di dalam dalam ha amale kita, usaha kita, jual kita tak kena dengan jarum. Maka dia akan gi jauh. Patu duk gi ah kata oh kita buat kerana Allah tapi dunia pun kita nak juga. Ha tu wallah alam siapa nak kata lagu mana. Tapi klik kepada ayat wa minhum man yantazir dan Adi antaranya ada yang menunggu gilege. Masya Allah. Nanti saya akan baca apa? Sebab boleh turun ayat ni. Iaitu nya pak saudara bagi Anas. Namanya Anas bin an nadar Anas bin Malik royak. Sebab boleh turun ayat ni dia katanya dengan sebab Anas pak saudara dia itulah. Anas bin Malik royak Ha, pak saudara dia dia ya, katanya pak saudara ni takde nak perang badar nanti-nanti saya saya ayak semula. tapi nak ayak katanya ayak ni turun ni adalah untuk nak jadi semangat kepada para sahabat dan orang-orang Islam semua katanya menegak agama Allah di atas muka bumi ni adalah menjadi perkara wajib setiap orang tong mi suan walaupun dia pandai bahagia mana-mana hendaklah dia wisaham ada suan untuk nak jadi agama Allah tertegak maju sebab tu kita orang Islam semua kena jadi orang yang berpegang teguh dengan agama alhamdulillah dan mereka pula tidak mengubah apa yang mereka janjikan itu sedikit pun wama badalu tabdila maknanya cut tak berubah walaupun sikit tu ada situ semangat dos, Masya Allah. tu ada siapa akan mati masyaallah sebab apa tu Ni lah ayat. Saya baca dah kemarin. Hari ini baca sekali lagi untuk terjemuh. Liya jaziyallahu sadiqina bisidqihim. Berlakunya yang demikian supaya Allah membalas orang-orang yang benar disebabkan kebenaran mereka. MasyaAllah Saya berasa saya tak sapa ni. Benar hati. Benar cuci bersih Itulah yang dinamakan ikhlas. Allah. Saya berasa, tak berasa Setinggi-tinggi perkara hak kita amal dalam hidup. Susah sekali yang itunya ikhlas. Susah. Kalau kita nak buat mana, kita tak tahu kan? Usaha tu usaha bercakap. Tapi kadang-kadang dia mari. Ring, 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 mari kok tu, mari kok ni, mari kok tu. Ha ni. Allah Allah lah. Cuba kita gambar sendiri hidup kita tiap-tiap orang amalan kita, perbuatan kita, usaha kita, gapo-gapo-gapo nak jadi betul-betul sungguh ikhlas. Cuci sungguh. Jernih sungguh. Itulah Allah Taala raya katanya, orang yang benar. Orang yang benar ni as-sadiqin. Masya-Allah. Nanti kita tengok sikit lagi dah. Ayat yang ada di dalam suratul Ahzab ni juga. Bila siapa tak apa ayat ni lepas pada ni. Awal juzuk yang ke-22. Allah raya sepuluh golongan manusia. Sepuluh pesan manusia, termasuknya orang muslim, orang mukmin dan termasuknya orang yang benar. As-sadiqin. Nah, insyaAllah. Orang-orang yang supaya Allah membalas orang-orang yang benar disebabkan kebenaran mereka. Dan menyiksa orang-orang yang munafik jika ia kehendaki atau ia menerima taubat mereka. Tengok, Allah Taala wui lagi peluang kepada orang munafik. Sebab orang munafik ni ia reti. Orang reti payah ni. Reti pasal yang tak kena. Kalau reti kena, lepas tu sungguh gapo hak dia reti. Tak apa, dia rasa tak ada panha mana. Panha besarnya reti tapi glewing. Ini bosan. Seperti orang munafik. Lepas tu watak orang munafik ni tu herayat. Kaca-kaca yang ada belakang. Dalam surah tu surah ni sehingga. Namu satu surah di dalam Quran Surah Al-Munafiqun. Masya Allah. Hal ni kita kena pakat takut belakang eh? Takut benar-benar. Takut jadi munafik. Orang dia tak takut dia jadi munafik. Sahabat Nabi wa orang tabi'in zaman dulu. Itulah orang munafik. Dia tak takut. Dia berasa katanya seni kita. Oh, kita Islam dah. Ngaji hari-hari Islam belakang dah. Boleh amal, boleh gata, boleh gata ni. Jangan. Jangan sedap hati sangat. Takut-takut kita terjatuh jadi munafik. Atau ia menerima taubat mereka. Ni Allah tak ada. Dua kata. Untuk nak menyeksa pok-pok dia. Atau nak terima taubat. Kalau sekiranya orang munafik itu. Taubat. Belum pada dia mati. Ataupun dia sarapat. Tapi itulah ada syarat lagi. Syarat orang yang dia nak tabak sungguh. Ada dua tiga kata. Illa alladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Ya ada, ya ada syarat dia. Iaitunya kena sarapat. Kena royak, kena ciceng kepada orang katanya. Akulah yang duduk berenglang. Akulah yang duduk kaca, duduk khenak, duduk gotu, duduk goning. Orang pun boleh tahulah. Oh, Selama ni Nampak mung ni zahir nampak molek kena ke mung duduk beranglang. Lepas tu siapa ketik berani nak pergi royak? Kuam chua kong tu dia biasa duk duk buat Belong pada ni. Cari orang okay. eh. Ha Sebab tu jangan jadi orang munafik sama sekali. Sesungguhnya so, Allah adalah amat pengampun lagi amat mengasihani. Nah. Alhamdulillah. Tengok kepada masa habis dah itulah dua ayat patu insyaallah saya akan baca uh, sikit dah esok nak tengok esoklah ada hadis sikit-sikit patu sebab boleh turun dengan ayat yang ke-23 ni wallahu a'lam wasallallahu alannabiina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallamu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh